Khalid Nordin ingatkan PAS pengundi air kuning pilih BN kerana mahu politik progresif. Tawaran 33 kerusi DUN kepada PH berdasarkan strategi agihan jika kerjasama diputuskan. Ali Muhammad buat laporan polis berhubung audio didakwa mirip Abdul Rauf Yusof. BN rancang strategi tarik golongan pertengahan. Tun M beritahu, Parti Melayu Perlu Bersatu Untuk Sokongan Raja Dan Saravanan Tegur Penggunaan Istilah Kuil Haram Bismillahirrahmanirrahim Assalamualaikum dan Salam Malaysia Madani Bersama saya Asma Ismail dalam Next Step News Edisi Tengah Hari Jangan lupa ikuti kami di semua platform Next Step Malaysia Naib Presiden AMNO Khalid Nordin mengingatkan PAS bahawa pengundi air kuning memilih barisan nasional kerana mahukan politik muafakat yang progresif dan kerajaan yang bertanggungjawab. Menurutnya, penduduk di sana mengundi politik yang rasional dan berhikmah namun PAS apabila kalah akan memangsakan AMNO dan DAP. Terdahulu menerusi artikel minda Presiden PAS Abdul Hadi Awang melabel kemenangan calon BN Yusri Bakir sebagai kejayaan AMNO menubuhkan UMDP iaitu gabungan AMNO dan DAP. Khalid bagaimanapun berkata PAS beberapa kali mensucikan DAP melalui beberapa kerjasama sebelum ini seperti barisan alternatif dan pakatan rakyat. Katanya ketika itu semuanya halal dan diharuskan dan PAS sepertinya tidak boleh move on setelah berpisah dengan DAP. Khalid berkata dalam landscape politik sekarang, UMNO sedia meneroka kerjasama dengan sesiapa sahaja asalkan ia tidak merugikan bangsa Melayu dan Islam. Tawaran 33 kerusi Dewan Undangan Negeri DUN kepada Pakatan Harapan PH untuk ditandingi gabungan itu adalah berdasarkan strategi agihan kerusi jika kerjasama Barisan Nasional BNPH diputuskan memetik laporan Sinar Harian Pengarah Komunikasi Strategik UMNO Sabah, Datu Rosman Datu Akhir Zaman menjelaskan tawaran itu terbuka untuk rundingan dan sekiranya tiada persetujuan bersama, ruang perbincangan dengan mana-mana parti lain yang sedia bekerjasama dengan BN sentiasa terbuka. Katanya, kenyataan Ketua Penerangan UMNO Sabah Suhaimi Nasir berkenaan UMNO Sabah bertanding 40 kerusi dan tawaran 33 kerusi kepada PH adalah berdasarkan strategi agihan kerusi jika kerjasama BNPH dapat dimuktamadkan. Katanya lagi, sebarang kerjasama baru termasuk dalam bentuk BNPH Plus akan dibincangkan secara telus dan menyeluruh. Namun, satu perkara yang tidak akan berubah adalah pendirian bahawa BN tidak akan bertanding dalam keadaan lemah atau sebagai parti minoriti. Timbalan Ketua Penerangan Bersatu Ali Muhammad membuat laporan polis berhubung audio didakwa mirip suara Ketua Menteri Melaka Abdul Rauf Yusof yang tersebar di media sosial. Beliau mendakwa ia ada kaitan dengan penahanannya tahun lepas oleh polis. Katanya, beliau meletakkan keyakinan kepada penguatkuasa polis sebagai salah satu badan tempat bagi rakyat. Ali pernah menyebut tentang penahanan tersebut di Facebook pada 15 April lalu tanpa huraian lanjut. Terdahulu, Rauf menyifatkan penyebaran beberapa audio didakwa mirip suaranya sebagai permainan politik untuk menjejaskan karakter beliau. Sebelum ini, media melaporkan tular audio berdurasi 3 minit 57 saat di media sosial yang didakwa suara mirip Rauf sehari selepas beliau menafikan ada kaitan dalam penahanan Ali oleh Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia SPRM pada 15 April lalu. Pemimpin Parti Perbumi Bersatu Malaysia Bersatu menyatakan bahawa Perikatan Nasional PN perlu merangka strategi yang lebih fleksibel dan adaptif bagi menarik sokongan golongan pertengahan terutamanya dalam kalangan pengundi bukan Melayu sebagai persediaan menghadapi PRU 16 bercakap kepada FMT ahli majlis pimpinan tertinggi MPT Wan Ahmad Faisal Wan Ahmad Kamal menyatakan bahawa pendekatan tersebut adalah penting bagi mengimbangi kebimbangan terhadap trend sokongan pengundi Melayu yang dilihat semakin tepu berdasarkan keputusan beberapa PRK sebelum ini. Menurut wakil rakyat Macang itu, PN kini memiliki majoriti sokongan orang Melayu dan Bumi Putra yang diterjemahkan dengan kemenangan di 74 kerusi parlimen pada PRU-15. Namun, jumlahnya kini berkurangan kepada 68 selepas enam wakil rakyat bersatu mengalihkan sokongan kepada Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim katanya ia membimbangkan sekiranya PN tiada strategi lebih fleksibel atau anjal memenangi hati dan kepercayaan golongan pertengahan khususnya pengundi bukan Melayu sebanyak 11 PRK diadakan selepas PRU15 yang menyaksikan PN menang 3 kawasan Manakala tujuh lagi dikuasai gabungan Barisan Nasional BN dan Pakatan Harapan PH selain satu oleh gabungan Parti Sarawak CPS. Bekas Perdana Menteri Tun Dr Mahathir Mohamad menegaskan bahawa parti-parti Melayu perlu menunjukkan kesepaduan sekiranya ingin memperoleh sokongan moral daripada raja-raja Melayu. Katanya kepada FMT Tun M turut menekankan bahawa perpecahan dalam kalangan orang Melayu bukan sahaja melemahkan kekuatan politik kaum tersebut, malah berpotensi menjejaskan kedudukan institusi diraja di negara ini. Beliau tidak menghurai lanjut gesaan itu kecuali menegaskan kestabilan sistem raja berpelembagaan bergantung kepada kekuatan politik Melayu sendiri. Ujar Tun M, apabila orang Melayu berpecah dan menjadi lemah ada pihak beranggapan mereka boleh mendapatkan sokongan daripada raja-raja Melayu. Namun perlu difahami bahawa raja-raja tidak seharusnya terlibat dalam urusan politik. Perdana Menteri keempat dan ketujuh itu mengulas soalan berkait usaha menyatukan orang Melayu dan peranan boleh dimainkan Raja Melayu bagi menjayakannya. Polemik kuasa politik Melayu kerap dibangkitkan terutamanya selepas pasca PRU-15 menyaksikan parti mewakili kaum itu berpecah kepada beberapa blok. Timbalan Presiden MIC M. Saravanan berkata, istilah pendatang haram dianggap menghina dan tidak wajar digunakan. Maka istilah kuil haram adalah lebih-lebih lagi tidak sesuai serta boleh menimbulkan sensitiviti dalam kalangan masyarakat. Saravanan berkata, semasa beliau menjawat jawatan menteri sebelum ini, beliau pernah ditegur kerana menggunakan istilah haram untuk merujuk kepada pendatang asing berikutan aduan yang dibuat kepada kerajaan mengenai penggunaan istilah tersebut. Ujar beliau, kerajaan sensitif apabila pihaknya menggunakan perkataan haram terhadap warga asing tetapi masyarakat India bekerja keras lebih 200 tahun membangunkan negara ini. Pada 21 April lalu, Sarawakan menggesa Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim mengarahkan semua agensi dan jabatan kerajaan supaya berhenti menggunakan istilah kuil haram. Gesaan itu dibuat selepas pihak pengurusan Hospital Taiping memberi maklum balas terhadap satu aduan berkenaan rumah ibadat yang terletak di dalam kawasannya. Sarawakan menzahirkan bantahan keras terhadap penggunaan istilah tersebut dengan menegaskan banyak kuil berkenaan telah wujud sejak berdekad-dekad lalu jauh sebelum penggubalan kanun tanah negara pada tahun 1965. Sekian untuk edisi tengah hari ini. Ikuti perkembangan semasa isu-isu panas politik Malaysia setiap hari hanya di Netstab News. Jangan lupa untuk follow Facebook Netstab Malaysia dan subscribe YouTube Netstab TV. Netstab Malaysia bersama melangkah dengan yakin. Saya Asma Ismail. Assalamualaikum dan salam sejahtera.